100% penggunaan tenaga elektrik di sekolah berjaya dikhidmatkan melalui program kecekapan tenaga sekolah menengah terpilih negeri Kedah bagi impak pembangunan luar bandar dan kelestarian. Ia dilaksanakan sejak Mac tahun lalu. Program anjuran pusat pendidikan dan latihan tenaga boleh baharu, kecekapan tenaga dan teknologi hijau Universiti Sains Malaysia USM. Ia bertujuan memberi anugerah kepada sekolah menengah terpilih yang telah menunjukkan prestasi terbaik dalam pengurangan bil elektrik sekolah.